PAS memang diorang bersatu untuk bersama dengan kerajaan, tak kira pembangkang ke, tidak kira pemerintah ke, penyokong bagi parti pemerintah, semua bersatu untuk menyelesaikan ini pandemik COVID-19 ini. Ya, bertemu kembali di video Bustermat untuk minggu ini. Dan harapnya semua para penonton di luar sana berada dalam keadaan sihat dan walafiat. Dan minggu lepas saya ada mention berkenaan dengan kawalan pergerakan PKPP, kawalan pergerakan pemulihan, yang di mana ianya dilanjutkan hingga 31 Ogos 2020. Jadi saya juga telah membuat beberapa soalan survey pada beberapa hari yang lepas, di mana saya melihat rakan-rakan semua dan juga para penonton telah memilih untuk saya buat video reaction How Malaysia Get Over COVID-19, iaitu satu clip video di mana ada satu YouTuber ni daripada US, saya rasa US, dan dia telah buat satu video berkenaan dengan bagaimana Malaysia menghadapi COVID-19 dan ia telah berjaya setakat ini. So, sebelum saya ingin mengupas lebih lanjut mengenai topik berkenaan, harap semua para subscriber di sana dan juga para penonton untuk like, share dan tekan notifikasi button, serta jangan lupa untuk share video ni ke rakan-rakan maupun sahabat pandai agar ianya sama-sama mendapat manfaat. Okey. Untuk update video kali ini, saya akan buat reaction. Saya akan buat reaction. Sekejap. Saya akan buat beberapa reaction. Satu sajalah video. Ianya daripada channel Other Side of the Truth. So, tanpa buang masa lagi, mari kita sama-sama tengok apakah video yang dimaksudkan itu. Malaysia was in some serious trouble. But don't you ever underestimate the power of Malaysians. Okay. Edit Liu. Nah, ini artisnya aku nak tahu lah. Yeah. AC units and raised over 3 million ringgit for medical supplies. Yeah, that's true. Betul tu. Okay, untuk poin yang ke-15 ni juga, saya ingin tambah selain daripada NGO, kita juga setiap daerah tu sebenarnya dia ada pengurusan bencana, pengurusan operasi bencana PKOB. Ianya di bawah peraturan 20 MKN, di mana setiap
macam ini kalau ikutkan, kalau macam seluruh negara itu dia diistiharkan pandemik ataupun krisis ataupun di seluruh negara lah bencana, MKN akan keluarkan arahan 20 dan semua daerah dia ada beberapa agensinya termasuk kebajikan, termasuk daripada kepimpinan yaitu unit pembangunan masyarakat di daerah itu akan dia berfungsi lah untuk menyampaikan bantuan-bantuan kepada orang ramai dan juga menyalaras bantuan-bantuan. Kalau macam di Papar hari itu saya nampak ada satu ini bakul bergerak kah? Ya, maksudnya ada NGO ni, dia buat satu ni NGO, saya tidak pasti NGO atau tidak, tapi dia satu organisasi yang memberi bantuan macam bantuan makanan, beras dan sebagainya. Kalau di kawasan saya juga di sebelah Kimanis ni ada bantuan diberi daripada Adun, Yang Hormat Adun Bengawan, serta juga daripada Parlimen, dan ada juga daripada pemimpin orang perseorangan lah. Pemimpin tu bekas ahli parlimen di kawasan Kimanis ni, dia juga beri bantuan kepada semua orang. Jadi ini isu bantuan ni kan, cerita bantuan ni dia melangkaui fahaman politik, melangkaui fahaman agama, bangsa, tidak kira bangsa agama, sebab kesejagatan itu yang dilihat. Okey, kita teruskan dengan video. Ini betul. Doktor, ya, top 3 tu, top 3. Doktor Nur Hisham. Ya. Ya, betul tu. Tak senang ni. It's not easy to pull off, actually. Okay. Before that, yang MCO ni tambahan lah kan. Dia ni MCO ni kalau Melayunya Perintah Kawalan Pergerakan. Dia di bawah Undang-Undang Kawalan Persekitaran 1988, Akta 342 something lah. Dia di bawah akta tu actually dia untuk mengawal wabak yang berlaku di kawasan tertentu. Jika diisytiharkan macam diisytiharkan wabak, so semua agensi yang berkaitan di bawah Majlis Keselamatan Negara MKN, iaitu daripada pasukan keselamatan, daripada yang berkaitan dalam ini akta ini kesihatan, dan juga daripada bahagian kecemasan macam kesihatan, hospital, penerangan pun masuk juga, jabatan penerangan, dan juga beberapa agensi yang di dalamnya lah yang berkaitan, pejabat daerah lah selaku penyelaras di bahagian daerah. Kalau negeri, kerajaan negeri, kalau di peringkat persekutuan, kerajaan pusat lah. Jadi memang dia punya, kalau sesiapa yang ingkar ni, memang dia punya, kalau di bawah akta tu, sesiapa yang ingkar boleh dikenakan RM1,000 dan penjara tidak melebihi daripada 6 bulan. Tapi kalau didakwa, dia lain cerita. Dakwa kalau kalau sabit kesalahan tu, dia boleh melebihi daripada itu. Tapi ianya bergantung kepada macam hakim lah, terpulang kepada hakim dan terpulang kepada kuasa-kuasa di bawah itu akta lah, sampai mana dia punya ini dia boleh dikenakan compound yang maksimum. Okey, kita teruskan dengan video ini. Volunteer, it gets so many different things like food delivery. Number 11, building temporary hospitals. Malaysia was able to build temporary hospitals very efficiently and quickly. For example, the largest agro park in Asia was able to be built into a hospital in 3 days. Number 10, the two-lane cluster. The two-lane cluster complied with any order from MOH, and they never complained, even though they had to wait long hours in the heat. Number 9. Tablik cluster ni pula, kalau mengikut
dia orang punya cerita lah, yang cerita di media sosial, di FB, dan juga rakan-rakan pun ada juga cerita lah. Dia orang ni antara kelompok golongan yang sangat memberi kerjasama dengan petugas-petugas hospital, petugas-petugas di lapangan lah. Jadi berbanding dengan kluster Kayangan tu, ada satu lagi kluster ni yang daripada luar negara, diorang panggil kluster Kayangan. Berbanding dengan kluster Kayangan ni, kluster tablik ni yang paling apa, humble lah, paling apa, memahami dan mudah untuk bekerjasama. Sebab antara, walaupun dia nak di antara ini tablik ni, diorang ada yang daripada golongan korporat dan sebagainya lah. Tapi yang Kayangan ni, iyalah kan, diorang ni macam ego sedikit kan. So that's why lah, ada isu lah sedikit masa tu. Okay, kita teruskan dengan video ni lagi. Universities allowed students to stay for free, provided the food as well. Number 7, stipends. Nearly 4 million homes received up to 1,600 ringgit. Number 6, ini bantuan apa yang poin ke berapa ni, ke 7, stipends, iaitu bantuan kepada rakyat. Ini merupakan salah satu usaha kerajaan yang baru dibentuk pada Mac lalu. Walaupun Malaysia pada masa itu kan, kalau ikutkan perubahan pucuk pimpinan di peringkat pusat, namun Perdana Menteri yang kini iaitu Tan Sri Muhyiddin Yassin dan juga dia punya kabinet berjaya untuk mengatur selia ini pandemik, cara pencegahan ini pandemik COVID-19, dan juga tidak lupa juga kepada ini rakyat lah. Kesusahan rakyat pun dia ambil kira, dan bajet yang di keseluruhan bajet tu adalah paling besar, kalah pada zaman Najib, kalah pada zaman ini Tun M, Pak Lah. Dalam sejarah Malaysia, bantuan disampaikan oleh kerajaan kalau ikut keseluruhan tu di bawah bantuan prihatin nasional, 25 bilion, dan ada tambahan lagi saya dengar untuk kaki tangan awam, untuk ada lagi yang untuk penjana ekonomi ni kan, yang baru diumumkan pada minggu lalu, melebihi daripada 25 bilion. So itulah yang kita rasa, kalau saya sendiri selaku rakyat, selaku penjawat awam pun sangat berterima kasih lah kepada kepimpinan baru ni, iaitu Perdana Menteri Malaysia Yang Amat Berhormat Tan Sri Muhyiddin Yassin, yang telah memberikan inisiatif insentif kepada rakyat, inisiatif dan insentif kepada mereka yang sangat-sangat memerlukan ketika PKP pada 3 bulan yang lepas. Ia bermula pada Mac sehinggalah hari ini. Sebab ramai yang tidak dapat kerja, ramai yang kehilangan punca pendapatan dengan mendapat sedikit bantuan ni, 1,600, ada yang 1,000, ada yang kalau bujang pula dapat 708 hingga 500. Terus ada lagi yang apa, inisiatif yang lain seperti bantuan kepada golongan apa, syarikat korporat, supaya yang pekerja-pekerja yang tidak dapat bekerja ni tidak diberhentikan. Ada bantuannya, bantuan insentif ni kepada masyarakat korporat, kepada syarikat-syarikat tempatan, agar mereka tidak membuang pekerja. So kita sangat berterima kasihlah kepada kerajaan yang baru dibentuk, krisis yang berlaku pada sebelum Mac yang lalu, pada tahun ini juga. Jadi tahun 2020 ini sangat mencabar sebenarnya kepada semua, bukan saja kita di Sabah ini, tapi seluruh Malaysia ini. Seluruh Malaysia ini memang sangat mencabarlah tahun 2020 ini dengan politik dan sebagainya. Okey.
cerita panjang pula. Namun lah, kita sambung lagi dengan kita tengok lagi reaction video ni. Nah, ni. Ah, ini. Ya, ini betul. Ada beberapa ahli politik lah. Beberapa ahli politik lah yang ambil berat tentang COVID-19 ni. Ada yang melupakan persengketaan politik untuk membantu rakyat. Dan ada juga yang mengejar jawatan, yang mengejar jawatan dan mencari kerusi. Itu mungkin saya akan ulas di video yang akan datang lah. Sebab kalau saya ulas sekarang memang panjang video ini. Nanti kita akan ulas lah kalau ada kesempatan. Namun iyalah, memang betul lah cakap dia ni. Memang secara keseluruhan semua ahli-ahli politik pada 3 bulan yang lepas memang diorang bersatu untuk bersama dengan kerajaan. Tak kira pembangkang ke, tidak kira pemerintah ke, penyokong bagi parti pemerintah, semua bersatu untuk menyelesaikan ini pandemik COVID-19 ni. Okey, kita teruskan. Ya, betul. Ini di KL ni, homeless ni, daripada Natma. Ah, ini yang ni, yang saya cakap ni, kluster kayangan. Ada yang, bukan semua lah. Ah, tapi ada yang begitu. Ah, ini betul ni. Everyone in Malaysia is very love to the frontliners. Ah, ini pun betul. Datuk Rizalman pun macam dia ada buat ni. PPE untuk buat baju PPE. Ah, so kekurangan tu baju kan. Prisoners make PPE, college students make PPE, even a Malaysian born with no arms didn't let that stop her from making PPE. Yeah. Hebat. Saya tengok ni kan, bangga juga. Oh, kita orang Malaysia kan, sangat bangga juga lah. Kita punya cerita ni sampai pergi luar. Ha, ni Abid Liu. Ini Dato' dari mana, selebriti Dato' Siti pun membantu semualah. Dan ada juga artis-artis yang diman. Oh, itu lain cerita lah. Tapi yalah, bukan semualah yang begitu. Okey, nah ini. Demi negara, hashtag demi negara. Yeah. And specifically, Pacific Baku, who's a motorcycle rider, let me take lots of his footage, along with Q Productions, who took beautiful drone shots. Sekejap. You can find ada links to their channels in the description. So okay. Thank you to all of you who helped make this video possible. Alright. Okay. So, itu video yang kita nampak. Berdurasi selama 5 minit, tapi kerana saya ada ulas-ulas lagi masa dalam video tu, mungkin lebih sudah ni 5 minit, mungkin sudah 10 minit barangkali. Okay, in brief, in my talk is I'm very proud because I'm also a Malaysian. Malaysian looking at this video made from some YouTuber in US is very very astonishing, very very grateful that some people in around the world notice us, how we fight COVID-19 in Malaysia, in a Malaysian way. We should, in this pandemic situation, we should together come together and help each other. It is time for us to be people who civilized, to become a civilized people, to help each other. That is mean for the civilization. So it's to help each other to when people go a very hardship in their life. Especially when they doesn't have any jobs,
doesn't have any food in their fridge, in their home. So we have a little advantage to help them, please help them, because we don't know. In other time, maybe we will also have a hardship our own. So even though the people who we help were not going to help you in other time, but there will other people will help us in other time. Meeting mungkin pada minggu depan videonya berlainan sedikit, sebab pada minggu depan Mr. Matt dan juga family akan bercuti. So you can expect some delay in my update, in next update video. Mungkin delay sikit lah, dah lambat sikit, sebab saya akan buat vlog untuk percutian yang pertama kali untuk family ini, ke trip ke, adalah kamu tengok sendiri lah nanti. Kami akan bercuti ke sana tu nanti, ke sana. So dalam update video nanti kamu akan tahu di mana Mr. Matt akan berada bersama dengan family saya. So thank you for watching this video, and I hope all of you have a good health, dan kita jumpa di update video yang akan datang. Dan saya juga ingin war-warkan kepada semua untuk teruskan menonton video-video Mr. Matt Channel. Follow hashtag Mr. Matt, ataupun kamu tulis sana Mr. Matt Channel, dan kamu akan nampak semua video-video yang saya buat sebelum ni. Dan harap salah satunya menarik perhatian para penonton di luar sana. Dan semoga semua dalam keadaan sihat dan walafiat. Dan daripada itu, begitu saja daripada Mr. Matt. Dan kita akan jumpa di update video yang akan datang. Peace and stay safe, stay home, and goodbye. See you in update video. Peace out.